Namanya Alia binti Abu Kali. Bish, tumbuk. Bish, oh, cepatlah. Kaku sebelah sini pun agak kaku. Ah, sci-fi. Tengok dia punya gerakan pun ada sikit tak lincin. Bish, tumbuk. Bish, bish, bish. Bish, sini tumbuk-tumbuk. Satu, dua, satu, dua. Pipup, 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 pipup. Okey, bagusnya. Tepuk tangan. Nah, sini pun lali lah semua. Tengok dia suat sengit ke sebelah sini. Nyok. Lek, saya. Cip, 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 cip. Tengok ini. Hello. Hello. Ah, okey, siap. Tadi dengar sini banyak bunyi prop. Tengok sekarang apa beza. Ini. Ringan. Ingat tekan sini. Ah, boleh ringan. Si boleh nak cik. Cok. Cik. Yeah. Cik. Tengok sebelah sini yo. Sengit. Naik. Kaku. Ini naik. Sini. Kaku kiri. Ini. Ah, tuk. Ah, bagus. Oh, bagus. Cici. Ah, boleh pusing. Pusing boleh. Ah, boleh pusing banyak-banyak. Ah, pusing. Pusing banyak-banyak sini. Tengok. Yuk. Bagus. Give me five. Ini pun give me five. Ayo. Surat ringan. No? Sini, sini. Lepas tu cari buka pun senang. Ini putaran. Ringan. No? Tak biasa sini sangkut. Okey, sayang balik, okey? Cantik ya, comel. Takus. Ya, bawa motor. Mak rentik ya. Tangan pun agak ringan. Sini tekan. Sini kiri kanan agak ringan. Ini. Ini tekan. Ini suap. Sangkut. Cepis. Pop-pop. Tengok sini suap sangkut. Tak boleh turun. Sini. Kacau sikit lah. Sini. Saya nak buka. Rasa ringan ni. Ah, enak. Ini. Wah, prak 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 prak. Oh, banyak bunyi. Oh, pinjai ha. Okey, siap. Cut cut cut. Pom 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 pom. Okey, 2 jam setengah. Ah, bagus.
bagus. Oke, siap. Datang sini ya. Jangan bawa. Iyo, apa nih? Tengok ini. Oke, jalan ya. Nampak apa? Okey, cuba lari sikit. Okey, lari luar. Lari dekat luar. Sini. Okey, saya nak tengok awak lari sana. Oi. Lari. Okey, sekarang tangan macam ni. Bagi dia luluskan. Luluskan. Okey, lari. Mama. Okey, go. Lari. Piak. Go. Tunggu.